Pusat Konvensyen Kuala Lumpur bakal menjadi pentas utama buat pencipta modifikasi kereta 8 Jun nanti. Satu program terulung anjuran automodifikasi antarabangsa IAM dan Expo Motor Antarabangsa Malaysia MAME sempena ulang tahun ke-20 anugerah kereta terbaik Malaysia. IAM akan memulakan jelajah globalnya bermula dari Kuala Lumpur dan akan diteruskan di Surabaya, Indonesia, berakhir di Bangkok, Thailand pada bulan Disember. IAM terkenal sebagai pameran modifikasi berkelas dunia mampu menarik himpunan besar peminat kereta setiap tahun selain memberi ganjaran kepada hampir 100 anugerah dalam pelbagai kategori. Kerjasama IAM bersama MIME sejak 2022 telah menarik lebih 100,000 pengunjung mempamerkan inovasi automotif terkini termasuk kenderaan elektrik dan tumpuan kepada pemenang anugerah Car of the Year COTY 2023.